tadi dah semayang, ready untuk kita nak pergi KFC je lah untuk berbuka hari ni dekat Sunway Big Box Johor. So, ramai juga orang ni. Ramai tu Big Box dia, box-box. Dari bunga sini depan ni banyak kedai. Eh, selamat hari raya dekat Sunway Big Box. Ha ni, ha, itu dah. Comel, comel. Nah, ambil video. Ha, ni video-video kami dekat Sunway City. Oh, sunset sekarang. Nak buka pergi KFC. Kedai lain semua tutup. Bukan tutup, full book. Harap ni tak full book lah. Kalau tak, kita pergi ni lah. Burger King. Okay, jom KFC.